Ayam. Oh dia. Ayam dapat fresh air. Hidup. Tengok ni, Overmertin. Asal Switzerland. So nice. Dah lama tak jumpa kat Germany, tak ada. Soon dah nak masuk Germany. Masuk custom sebab Swiss kan bukan dalam Europe, European Union kan? Bukan European Union. So, tapi thank God tak ada visa lah kat sini, kena apply kan? Yeah. Let's just check. Swiss. Tak ada apa ya ke? Tak ada apa-apa. Freedom! Okay, now pecut! Deutschland. Deutschland. So, welcome back to Germany. Kita dekat Germany sekarang. Now, kita dah ada internet. So, kita orang akan ke campsite di Heidelberg. Heidelberg pun satu town yang cantik sangat dekat Germany. Tu ramai orang cakap, maut tu apa? Maut tu apa? Maut tu tol. Tapi untuk lori saja. Kat Germany tak ada tol. Untuk kereta biasa. So, Pin nak cerita pasal parking. Tengok, dekat Germany ada parking khas untuk caravan dengan trailer. Betul. Rata-rata sentiasa ada. Senang kita orang nak parking. Sentiasa akan ada berbanding dengan negara lain. So, easy for camper van datang ke sini. Cuba tengok. Dia kenapa? Ada tulis gila. Dia German gila. Tengok dia tulis dekat jalan 1, 2, 3. Dengan map dia pun tulis 1, 2, 3. Very clear detail lah. Very clear you. Tak boleh salah faham. Selalunya kita selalu mencari nombor kan. German dia very detail. Yes. Nampak. So schön leer. Kosong. Tasik toilet. Dekat lah toilet. Dan belakang sana tasik. Oh, good. Boleh kita jalan kejap lagi kat tasik. Oh. Noah menjalankan tugas dia. Dia sekarang jadi asisten papa. Dekat sana toilet saja. So very easy. Dan ini adalah elektrisitinya. Ha, buka macam ni, cucuk, dapat elektrisiti. Satu parking ni berapa? Tengok. 17. 17. 17.50 rasanya. 17.50. Dengan euro. Kawasan kita ada member kan. Member ADAC dapat special price. Oh, because we have the camp card. Berapa harga kita? Okay, dia datang dengan app tu sekali. Rasa 17. Sampai sekali? Sekali je bayar. Sekali setahun ni kita 17. Oh, okey. Lepas tu kita boleh guna. Dia macam merata-rata di Eropah kan? Ya. Dan ini adalah toilet ya. Sana lelaki. Ni perempuan. Oh, ini untuk buang tandas tu. Untuk yang jamban. Jamban punya air tu. So. Oh, comel. Saya ada macam ni. Oh, because untuk mandikan anak. Oh, yelah, cuci muka, gosok gigi di sini.
Okay, oh not bad. Dah lah murah gila. 17 yang lain semua kita bayar berapa puluh-puluh. Dekat 100. Ada 100 lebih tu dekat Swiss. Dan ini adalah showernya. Oh, not bad. Oh, kena masukkan duit. Okay, I am so smart. So now, apa aktiviti kita pada malam terakhir? Kita nak buat Maggie Challenge. Pedas gila. Pedas gila Maggie Challenge. Luisa, Noah pun nak take part. Jom kita mulakan. Saya nak masak. It's not Maggie lah. Dekat orang complain. Not Maggie. Indomie from Indonesia. No. It's not Maggie. It's actually from Korea. Bulldog. So, instant noodle yang pedas gila lah. Senang cerita, okay? Bulldog. Let's go. Kiddos? Hey, wait. Noah, nanti dulu. Are you ready? Go. One. Okay, 3, 2, 1. Tunggu tak? 3, 2, 1. Go. Now. Kalau tak boleh, give up. Jangan nak cuba juga. Kau sakit perut korang. I got a bad feeling about this. Aihan dah laju dah tengok Aihan tak boleh minum air langsung. Dia dah habis dah, kejap lagi. Okay. Liza dengan Noah boleh minum, tak kisah. Ada tak tahan, dia tak tahan. Noah dah tak tahan. Ella dengan Sofia, satu kali air boleh minum ya. Aihan kita kasih. Oh my god. Dia pemenang dia siapa yang habis dulu. Uncle Aihan dah nak habis, dah kurang. Kenapa Noah? Agak my ears. Okay, tak boleh lagi dah. It's okay, tak boleh. Okay, let's stop. No, my heart. Dia dah tak boleh, cuba lah, jangan. Let's stop. Dah. Noah, jangan. I don't know if I'm going to give up. I don't. Saya dah habis, winner. Okay. Dah continue, siapa second? Second, Laila. You tengok. I don't eat. Help. Okay, Atuk, I help. Atuk ganti Noah. Hah? Sampai give up? You know like the coal makes it easier for kan? Me to actually pedas. Yes, true. Compared to it. Atuk pun kata pedas. It's not nice, it's so pedas. Atuk pun kata pedas. I need toast! Kenapa Lisa? Kenapa? I need cold water! Oh, dah tak ada water lagi. Tuh, ambil air biasa. Ambil susu. Where is susu? Sofia, pergi ambil. Makan roti betul. Ini sudah gila ni. Alam, you bibir dah besar. Banyak ludah ni. Banyak Elio. Aku nak sangat. Agak Aihan dah relax. That's unfair. Atuk dah jadi naga dah. Malah dah nak ambil. Tak boleh lah. Mama dah nangis. Tu mama. Tu air kosong. Don't eat by so. Luisa. Finish. You dah give up. So Luisa give up. Oh, what? Oh, water. Oh, nak milk. Sudah sen. It feels like my lungs are so. So Atuk pun dah tak tahan. So memang dia pedas gila. Okay, dah stop. Biar mama habiskan kalau tak habis. So korang give up, okay? So pemenang dia angkat Aihan. So tepuk tangan semua. Macam tak rela je korang. Cukai hati. No, angkat Aihan menang. Apa hadiah-hadiah korang? For free. What? Oh. Dia nak ni rock climbing. Oh, yeah, with me. Yeah, with me. Mula-mula korang kalah. Mama.
Thursday lah. Thursday pagi kita pergi rock climbing. Alright, set. Kita belanja ada Aihan. Set. Rekod pernah. How to pernah kan? Debak. Dia makan dengan Nutella, guys. Oh my god. Mama, I don't know lah this recipe. You can get it from Uncle Aihan. Mama. Siapa pernah try? Debak dengan Nutella. Is it better? Tastes delicious. Just this. Really, really. So is it to put the spice away or what? Is it? Yeah, is it some spice? Actually, yes. Like, it's gone. Really, you. Can I try? Oh wait, I see. Wait. I mean, you still feel, but it's way like really. I'm scared. Take a bit. Looks like I tried. Mommy. Oh yeah. Okay. It's like Maggi goreng but sweet. Yeah, it's just sweet. Oh, yeah. Maggi goreng. Sweet Maggi goreng. But it's still a bit spicy. Nutella, guys. Okay, but it's a bit spicy. Okay, bye. So, siap nak masuk tidur. Kita dah on. I think so. Yeah. There you go. Kita dah on. Ini baju dah. So, cuaca agak mendung pagi ni. That's why kita orang terus lipat tent before hujan. Memang akan diwar-warkan hujan. So, kita simpan semua. Supaya very easy to simpan semua kan. So, kita pun akan breakfast di dalam nanti. So, kita breakfast di dalam. Kita buat toast. Masuk dalam. Di dalam. Espresso. Kita makan cepat dan kita akan pergi ke hadiah ke. Yang bagusnya kat Germany, semua ikut peraturan. Senang sikit bawa kereta. Rasa selamat. Apa cerita dia? Dia banyak kali dah kena serang. Tu yang tinggal bekas je. Nampak dia tu tak ada kena dah. Dia dah try letupkan tau. Tak jaya. Tu yang dia macam ni sikit. Orang boleh tembak daripada atas kan? Senang. And senang nak nampak bila orang datang. Biasanya dia orang dah simpan pokok-pokok macam ni. Dulu tak ada. Dia orang akan buang pokok. Dia macam buat tempat untuk lembu. Dan ni nampak dia tinggi macam ni. Orang duduk atas tembak bawah. Dan macam so, ke atas tu lah dia orang tembak. Ah, daripada atas orang tembak. Ataupun macam ni. Kenapa bentuk dia macam ni? Dia macam triangle kan? Pasal dia, orang nak tembak dia susah. Tapi dia duduk dalam tu, dia boleh tembak in any direction. I see. Dia punya lubang kecil, tapi dia luas. Dia nak tembak. Ini kubu dia lah, bunker dia. Macam bunker lah. And then, kenapa dia punya menara selalu bulat? Kenapa? Because dia ada more angle to...
no angle to shoot. And lagi satu is bila defense bulat macam tu, tangga dia bukan bulat macam tu juga. Dalam tangga dia kan bulat macam tu. Dengan kalau kita tengok kebanyakannya orang fight dengan tangan kanan kan. So dia buat tangga dia supaya orang daripada atas boleh fight dengan tangan kanan. Orang yang datang dari bawah dia nak fight dengan tangan kiri dengan kanan susah. So dia kena buat kick kan, nak gerak. So dia bulat macam tu pusing. Strategi berperang. Dia tembak dia daripada kanan kiri. Daripada atas tu. Oh, dalam sini tu tempat tembak kan. Ah ni lubang-lubang ni tembak-tembak. Ha semua. Mereka tengah explain kat orang kenapa bentuk dia begitu. Dia orang sebenarnya kalau dah kena serang daripada luar, kan orang boleh dia duduk keliling dan tunggu kan. Pasal lama-lama makan dengan air akan hilang. Akan habiskan. So tunggu je lah sampai dia orang lapar keluar sendiri kan. So sini ada fortified punya water access. Atas ni lalu air. Dia buat sungai, artificial sungai kat dalam. Ada sungai, masih kata. That's why lah, inilah tempat diorang kiranya simpan air. So, penting kan untuk air dengan makanan. So, dia selalu ada harvest, dia ada simpan gambarnya. Simpan air, ya. Tempat penyimpan air. Dia punya aquaduct lah. Ah, betul-betul. Ah, kira aquaduct lah. Ada air lagi tu. Ada lagi? So, siapa lah dahaga? Sila ambil. Tengok macam mana hancurnya. Hancurnya kasar ni. Dalam ni. Oh ni pun kira tempat simpan air kan ni. Oh mata air. Yes. Mana yes. Tu? Satu diorang cari spot yang tempat ada mata air lah untuk bina kasar. Dia tak cari waktu. Tapi dia drill sendiri supaya ada air. Ada air keluar. Maknanya dia memang cari mata air. Cari mata air tu. So yang ni dia meletup. Tahu kenapa? Okay kenapa? Kenapa dia kata dia pecah? Dia teruk sangat. Dia pecah sebab masa dulu kan ada banyak raja. Dan bila derang seorang mati, seorang meninggal, dia jatuhkan anak dia kan. Ya, tapi kadang-kadang dia ada macam-macam anak. Yes. So bergaduh berebut. Bergaduh berebut sebab tahu siapa yang pegang harta dia. So ni salah satu contoh dia nak try letupkan sebab dia dah mengamuk marah. So it's not because of perang ni, memang before that pun dah. In between dorang. In between punya perang pun. Okay. Tadi kita kena check, diorang masih check vaccination punya certificate. Hujan pula. Inilah dia punya masuk dia. Alright, jom. Soon lah Azhar. Siapa antiknya? Sana. Ha, itulah di castle. Ha, castle macam tu lah. Macam Beauty and the Beast eh? Sayang hujan. Dia ada semua ni kat dalam ni. Tempat masak dia. Dia jadi kira satu city dalam tu kan. Siapa dia punya architecture eh? Architect dia selalu famous tau. Dia dah ambil orang yang memang dah terkenal kan. Tadi itu adalah farmasi. Kita pergi ke farmasi nanti. Cantik dia punya ni. Ini dia adalah farmasi dulu. Ini ke arah. Medicine. Medicine. Dia belajar apa-apa. Sebab Arab yang start medicine semua kan? Ni macam mana sensei? Berapa berat, berapa miligram? Ubat, jangan ambil overdose ya. Jadi steam. Dan dia cool down dengan dia punya proses ni. Dia selalu sini, selalu sana, selalu sini. So every time dia lalu, dia semakin cool, semakin cool, semakin cool. So daripada situ dia boleh pecah dia punya steam in certain different
Kualiti je lah. Different quality. So, yeah. Kalau dia buat proses tu banyak kali, dia jadi lagi fine, lagi pure. So makin panjang, makin clean. Distillation system dulu-dulu. Dan ini adalah for kids pharmacy. Actually ada aktiviti di sini. Tapi mungkin sebab COVID and then diorang tak berapa aktif. But actually macam budak-budak boleh pakai baju macam pharmacy dan kolon berlakon lah. And they akan explain more. Macam mana almari dulu-dulu untuk simpan ubat kan? Itu tu lalat eh? Itu apa? Penisalan. Gila. Ubat ya ubat. Kalau sakit makan ya Aihan, jangan lupa. Simpan wine. Bunyilah gedabak gila. Tengok macam mana beza dia. Orang kata ini besar punya wine kan? Besar tadi kan? Jom kita tengok dekat sini. Tengok kau. Ha, besar gila. Ini tangki wine. Kenapa sini famous wine Hazel? Sebab setahun raja minum tak habis. Setahun raja minum tak habis. Lama tahan daripada air kosong. Jadi sweet kan? Sebab dia ada alcohol. So bacteria dia tak senang ni. Oh. So air boleh. So dalam ni Königssaal. Kiranya apa? King's Hall. King's Hall. Hmm. So semua raja-raja berkumpul. Jumpa kat sana. Sini buat persembahan. Ya dululah. Ni raja pun tak duduk dulu. Habis kenapa Königssaal? Masa kalau raja datang, kalau dia nak bagi speech kat orang atau nak orang nak minta sesuatu dekat king, kan dia bawa dia punya council semua. Ha? And then orang boleh datang minta sesuatu. Macam nak minta ini, nak minta. So siapa yang duduk dalam ni sebenarnya? Yang dia buat semua macam-macam ni? Rakyat. Adik keluarga dia lah. Adik keluarga dia. Dia yang maintain, jaga semua. Kita tak tahu. Sini sekejap. Kita tahu yang arch ni. Dia orang buat satu malam je. Dalam satu malam dia orang buat yang arch ni sebagai hadiah kepada isteri dia. Tengok, you kena contohi raja macam mana? Bayang isteri dia. Dia raja ke aja? Isteri kepada king tu. Ni dah gambar-gambar isteri dia. Fokus isteri. Sana. Macam mana hancurnya. Semoga bertahan. Nanti mereka dah ikat-ikat semua tu. Kita orang punya ni terbuka. Mereka taruh plaster je sebab kita orang tak ada lagi salah pentik. Benda semua ni tak ada. Tadi tanya orang tu pun, diorang pun tak ada. Shit. Kami terpaksa mencari kedai untuk membeli barang yang diperlukan untuk perbaiki kereta kami. Ada macam kenal. Memang macam tu eh. Sebab apa? Cewa. Kanon geng kan tu.
aman pun. Macam tu, kita dua eh. Oh, dia nak balik ni. Apa pengalaman menarik trip kali ni? Fulfilling lifetime dream bawa caravan dalam dua. Overall. Tengok jejak kasih. Orang Singapura baru jumpa di Amber. Tengok best weather. Tengok singlet je. Panas. Jangan lupa subscribe dan tekan butang loceng untuk mendapatkan video update seterusnya.